jemput ulu langat, Tan Sri dulu saya pernah minta dengan speaker saya kata ni saya bakal presiden dia bagi saya 13 minit saya yang ni sekarang ni wakil kepada presiden boleh 20 minit masih 13 minit masih 13 minit terima kasih Tan Sri speaker Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera salam Malaysia Madani salam perpaduan salam ramah terima kasih diucapkan kepada Tan Sri speaker di atas kebenaran kepada saya untuk sama-sama -sama membahaskan belanjawan bajet kerajaan madani yang akan dibentangkan yang telah dibentangkan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri kira-kira tiga -kira minggu yang lalu. Ini adalah merupakan satu bajet yang sangat berani. Satu bajet daripada rakyat kepada rakyat dengan jumlah hampir 470 bilion ringgit Malaysia meliputi seluruh warga dan juga masyarakat yang terdapat di dalam negara kita. Tidak kiralah kita yang tinggal di Semenanjung, Sabah dan juga Sarawak. Tadi saya mendengar ucapan perbahasan daripada teman dan juga sahabat saya daripada Ranau yang menyatakan soal berkaitan dengan pemberian 40% peruntukan yang sepatutnya diberikan oleh kerajaan persekutuan kepada kerajaan negeri Sabah. Saya sangat bersetuju dengan permintaan ataupun apa yang telah diputuskan oleh mahkamah. Sebab ini adalah merupakan satu perjanjian yang lama yang sepatutnya kita di peringkat kerajaan persekutuan ini, kerajaan perpaduan ini, kerajaan madani ini memberikan peruntukan ini kepada kerajaan Sabah dan juga kerajaan negeri Sarawak. Namun begitu, Tuan Sri Speaker. Saya nak ucapkan syabas dan tahniah kepada yang amat berhormat Perdana Menteri. Kerajaan Madani. Kerana telah memberikan peruntukan yang sangat tinggi. Kepada kerajaan negeri Sabah dan juga kerajaan negeri Sarawak. Saya kira kerajaan-kerajaan yang terdahulu pun tak pernah bagi peruntukan yang sebegitu baik dan juga peruntukan yang sebegitu tinggi kepada kerajaan Sabah dan juga kerajaan negeri Sarawak ditambah pula dengan peruntukan khas sebanyak 600 juta ringgit Malaysia kepada kerajaan Sabah dan juga kerajaan negeri Sarawak. Saya kira inilah manifestasi kepada kerajaan perpaduan kerajaan Madani di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang penting kita mau peruntukan 470 bilion ini sampai kepada setiap lapisan masyarakat rakyat dalam negara kita ini tanpa berlaku ketirisan. Tan Sri, kita tak boleh terima kalau berlaku amalan rasuah. Ah rasuah ni yang sebut pasti putih. Kita nak benteras amalan rasuah dalam negara kita tu. Ah, ha. so Kita kena bentras amalan rasuah dalam negara kita. Ketirisan tak boleh, Kolompangan tak boleh, kebocoran tak boleh, mentekan darah duit rakyat tak boleh, songlap tak tak boleh, samun tak boleh, curi tak boleh dan juga sakau pun tak boleh. Alhamdulillah Tan Speaker. Tiga tahun. Bentong. Ah. Bentong tadi dia sebut dengan saya. Bang kalau bahas kan sebutlah nama bentong dia katakan. <laughs> Tiga tahun di bawah pemerintahan yang amat berhormat Perdana Menteri Kerajaan Perpaduan Kerajaan Madani. Bukan kita nak mendabik dada. Tetapi Alhamdulillah. Tuduh ni semua orang boleh tuduh. Tadi kalau kita dengar ucapan daripada Jasin tadi tu. Kalau dulu ni ai. Dulu tong dah bangkit. Ya, saya nak tanya sikit pendapat uh, sahabat saya. Ini masa pun tak berapa nak banyak uh, ni. Sikit, sikit. Ini saya tulis tadi ni ada dekat 20 ni oh, tak sikit, tengok lagi sikit, ni. Sikit je, sikit je. Akhirnya ]lah kerajaan sebab saya kita sahabat baik. Saya nak minta pandangan Yang Berhormat uh, ulang ah. Kalau dibandingkan dengan pemerintahan masa pagoh dulu, saya masih ingat. Sekarang kita lihat pemimpin merata dunia datang ke Malaysia untuk menandatangani perjanjian dan Malaysia kita lihat review ni daripada uh, paparan berita begitu baik tentang Malaysia. Sambutan kita Cara kita melayan orang-orang yang datang ke sini Dan kita berinteraksi Perdana Menteri sibuk lari sana, lari sini Melayan uh, uh, semua pemimpin-pemimpin Berbanding dengan masa Pago Ahli-ahli parlimen nak bersidang di parlimen pun tak dibenarkan Inilah perbandingan statementship Kita buat di antara Pago Dan di antara yang berhormat Tambun Tapi mereka masih lagi nak minta Tambun Turun, turun, turun Mampuslah kalau digantikan dengan Pago Setuju tak setuju? Sebab itu tadi saya dengar ucapan daripada Jasin tadi. Dulu dia lah yang hentam ni Tuan Dr. Mahathir dulu ni. Tapi sekarang ni dia pula yang puji sekarang ni. Sebab yelah Tuan Dr. Mahathir sekarang ni dia punya mursyidul SG4 sekarang ni. Dia jadi penasihat khas sekarang ni kepada empat buah kerajaan. Kelantan, Tengganu, Perlis dan juga negeri Kedah. Kadang-kadang saya pun tak faham lah kadang-kadang. Tengoklah kejayaan yang dibawa oleh yang amat berhormat Perdana Menteri ni selesaikan isu pergaduhan, peperangan di antara Kamboja dan juga Thailand. Ini dia tak speaker. Kan isu Gaza, isu Palestin. Kemudian Timor Leste masuk dalam negara ASEAN. Kita tengok ini adalah kejayaan-kejayaan yang sepatutnya kita kena war-warkan. Bukan isu Perdana Menteri dulu naik kapal terbang tak boleh. Naik helikopter tak boleh. Ha? telefon pun sekarang ni tak boleh. Keluar negara untuk cari pelabur pun sekarang tak boleh. Ni Perdana Menteri pergi luar negara ni untuk dia cari pelaburan. Dengan Pulang pelaburan kat. yang dibawa masuk ke dalam negara kita ini maksudnya ruang dan juga peluang pekerjaan kepada anak bangsa kita. Maksudnya Pulang banyak ruang pekerjaan yang dapat kita berikan kepada setiap warga dan juga masyarakat kita dapat di dalam negara kita ni. Pulang. Perdana Menteri nak joget sikit pun tak boleh. Betul. Nyanyi sikit pun tak boleh. Oh nonaku azizah Oh nonaku azizah Nyanyi sikit pun tak boleh Nak nyanyi ke nak joget ke tak ada masalah Yang penting jangan rasuah Sokak Sibut Kita benteras rasuah Ini kalau kita bercakap soal berkaitan dengan integriti Soal berkaitan dengan adab Soal berkaitan dengan akhlak Sebelah sana tu Dalam, dalam adalah, sana itu, kerajaan tak ada rasuah ke? Kalau anda dalam kata ada rasuah tak ada rasuah ke? Ni speaker dia pun ni hakim apa ni? Ini Farhas pun diam. Eh, kalau betul Farhas ada Farhaj, kisah apa? Pergi, buat report diam. polis. Pergi buat report Di, polis. Ini, polis. Ini, pergi buat report SPRM. Ini hakim tak ada akhlak ni. Ini hakim tak ada akhlak. Ya. Ini hakim tepi jalan ni. Hakim tak ada akhlak, tak ada adab ni. Ini hakim kau haja. Hakim kau haja. Ini hakim kau haja. Hakim kau haja. Hakim kau haja ni, hakim kau haja. Tak ada adab. Habislah. Terus, teruskan. Teruskan. Dia kata saya selalu tak ada kelas. Tepi jalan, tak ada jalan. Dia ni penjilat tegar ni. Penjilat leher ni. Tarik eh, itu bos saya. Tak ada. Eh, Perdana Menteri itu bos saya. Eh, laku kepada perahas. Langsung berdiam diri. Besut, besut. Yang terbaru, okey. Saya nak beritahu yang terbaru. Peraturan Dewan. besut. Speaker. Besut. Saya lihat tiga orang ahli parlimen bangun. Yang pertama jelutong, yang kedua seri gading. Mereka diam dan minta laluan. Tetapi besut bangun dan terus hentam. Itu menunjukkan sama yang dibuat pada saya Besut, pada saya sedang bercakap. Ayah. Itu menunjukkan besut tidak pernah menghormati speaker. Oh. Ya. Jadi oleh itu, besut duduk. Silakan seri gading. Terima kasih Seri eh, Tuan -tuan speaker. Apa yang disebutkan oleh Ululangat tadi berkaitan dengan kehadiran pemimpin-pemimpin uh, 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 dunia ke Malaysia Hasil daripada sidangan ASEAN Kebetulan Perdana Menteri kita ataupun Malaysia ini Sebagai Presiden ataupun pengurusi kepada ASEAN Maka lahirlah ataupun datanglah kumpulan-kumpulan yang menunjuk Tunjuk perasaan, menentang dan sebagainya Sehinggakan sampai kepada peringkat perjanjian perdagangan antara Malaysia dengan uh, Amerika dianggap satu kerugian kerana berat sebelah. Sedangkan kita sudah maklum bahawa terdapat pertama sekali takrif itu kekal dengan 19% takrif yang dikenakan oleh Amerika kepada kita dan pada waktu yang sama terdapat 1711 barang-barang eksport Malaysia dikecualikan daripada takrif. Bukankah ini satu kemenangan yang pertama? Yang kedua Adakah pendekatan PMX memilih pendekatan diplomasi berbanding dengan konfrontasi itu menunjukkan bahawa Perdana Menteri kita PMX ini takut? Apa jawapan daripada Ulu Silakan. Silakan Ulu Saya nak minta sebelah sana itu baca fakta lah. Sebelah sana tu Main tuduh je, main fitnah je. Macam isu APMM tu Dia fitnah. Sebutlah nak bunuh Presiden PAS lah. Bawa senjata lah. Nak memberontak lah. Masuk dalam masjid gunakan selipar Gunakan kasut, ini semua tak betul Sebab itu sebelah sana tu Dia tak ada fakta main fitnah, bohong Tipu saja untuk dapatkan sokongan undi Dan sebab itu saya nak sebutkan mereka menang Dalam pilihan raya lepas pun Disebabkan amalan fitnah, pembohongan Dan juga penipuan yang mereka lakukan Sebab itu tadi saya nak sebutkan Nak menari-menarilah yang membuat Pada menteri Point of order. Nak joget, joget ya, lah. Ya, tak ada ya, ya, Saya bagikan. Ya, Nak menyanyi, menyanyi Tapi sebelah sana isu rasuah oh, tak selesai. No. Okay, isu ya, jana ya, wibawa. Boleh Isu, besar, point Isu order, anak menteri besar negeri perlis. Isu anak menentu. Isu ya, satu syabdi tak masak. Tak selesai-selesai lagi. Point sehingga order. hari Tengah, ini. Sebentar. Ya, ada dua. Ada ya, dua, dua. Sebab. Aha, ada aha. dua. Ada dua point order. Ha, yang pertama, jerutong, Yang kedua, besut. Ya. Jerutong dulu. Ya, Tansi Speaker, terima kasih. Tansi Speaker, saya lihat yang berhormat daripada besut tadi. Mengeluarkan kenyataan penjilat tegar kepada rakan saya huru Dah berapa kali saya kata beliau bekas hakim. Kalau kita nak memberi pandangan, berilah cara teratur, berhemah. Saya minta dia tarik balik kenyataan itu yang dihalakan terhadap yang berhormat hulangat. Kita semua dengar. Terima kasih. Saya tak dengar perkataan itu. Pesut kata penyilat, penyilat tegak. Saya tak dengar tadi. Pasal rendah tadi. Orang yang berdiam diri dan menyalahkan kerajaan sebelah kita ni, sebelah sana tak nampak. Jadi saya kata kalau orang jenis macam ni penjilat tegahlah. lah. Maknanya yang perahas berlaku pada perahas, diam, semua diam. Jadi saya nak beritahu bahawa... Besut. Jangan orang kata maknanya double standard. Dia double standard ni masalahnya. Masuk penjilat tegar. Ah, Peningkat tegar tu? Masuk penjilat tegar tu apa dia? Double standard lah lebih kurang. Double standard? Ya. Yeah. Okey. Double standard. Oh, ha, macam jadi, tu. Ini jadi, memang tak tahu. Orang tak ada, orang tak ada okay. bahasa ni. Tak kerti bahasa ni. Okey, okey. Okey, sekarang Eh, ini ini kata perkataan, perkataan yang diguna ni eh, kepada point point of order berapa sekarang? Point of order 4. 4. Ya. Point of order empat. Yeah. 36, 4. Ya. 36.4 36.4 Ya 36. kena ha, yeah. pengucapan tu yeah. kena jelas. 36 kurangan 4. Yeah. Okey, 36 4. Apa dia je? Tuan Speaker. Adalah menjadi kesalahan bagi ahli-ahli dewan yang menggunakan bahasa kurang sopan. Okey. Ataupun biadab. Dulu biadab, sekarang dah dipindah yang baru biadab. Ha, B. Bi. Dulu P. Takut ada di AP sana kot. Ha, biadab. Atau membuat penyataan yang seksis. Tak ada yang seksis tak ada. Ni, masalahnya sekarang ni selalu dikata perkataan uh, menggunakan yang pihak kita ni, pihak pembangkang selalu mengeluarkan perkataan-perkataan yang yang jahat kepada mereka padahal mereka yang banyak mengeluarkan perkataan jahat pada kita ya mana 34 tu menjurus kepada perkataan mana tadi umat ada menjurus kepada yang, yang dia mengatakan pembangkang ni selalu membuat fitnah dan sebagainya ha. itu biadab tu dan Bu mengatakan uh, Tuk guru nak dibunuh itu perkataan yang, yang tak ada pun dalam, dalam kita punya hujah daripada ketua... Eh, bersut. Tak ada. Telinga kata, ada correct ke? Telinga ada correct. Perkataan bunuh ada disebut eh, tadi. Itu disebutkan Nenak oleh bunuh Parlimen bunuh, Pendang. Kesakannya. Itu tak disebutkan disebut oleh Ahli Parlimen Pendang. Kamu yang timbulkan benda ini. Itu disebutkan ni. oleh Ahli Parlimen Pendang. Baik, baik, baik. Ha? Itu yang disebut oleh Pendang. Ha? Jadi maknanya ulangat mengulangi ayat itu. Itu bukan fitnah tapi disebut oleh Pendang. Ya. Masalah perkataan-perkataan yang diguna tu. Cuba dengar betul-betul. Aa... Banyak kata-kata. Dah duduklah bos. Okey okey dah. Lalu kau orang ajar, kau ajar, depan kau orang ajar. Oh. Ni biadap. Tak cis speaker. Okey okey. Banyak okay. kata biadap tapi diam, tak diapakan langsung. Sebelah kita ni kalau sikit perkataan keluar pun kena. Dia pun rancangan. nampak kena BE sebut. Saya saya kena unless unless and until you pick up a word buat apa yang dia kata, dia kata penipuan, tadi dia, dia cakap ada perkataan penipuan kita menggunakan pengataan penipuan berlaku dia kata sebelah kita ni kita sebut benda, -benda yang yang tak sepatutnya disebut perkataan itself tu bukan unparliamentary penipuan ya yeah. apa dia isunya kita menipu apa yang kita tipu tak ada pun okeylah ha ah, okay, ya okey baik ulangan teruskan sebentar baik ulangan i speaker kalau nak bahas bukan Eh, bukan, bukan, bukan. Apa ni siapa nak bangkit tadi? Ah, sungai petani, sungai petani. Sungai petani. Ah, sungai petani. Sila, sila, sila. sila. Ah. Ha. saya banyak mendengar perbahasan daripada pembangkang. Dia katakan bahawa tidak menerima Trump di negara kita. Ya. Dan kalau kita lihat wakil Trump tu sendiri, iaitu Duta Besar Amerika Syarikat pernah ziarah ke negeri Kelantan dan ziarah juga timbalan Menteri Besar Kelantan. Itu baru wakil Trump. Ini Trump, bos kepada duta besar itu pun dah ziarah Kelantan dah diberikan sambutan yang cukup hebat sekali di Kelantan. Dan adakah ini suatu perkara yang tidak seimbang? Penjilat ke atau double standard ke atau macam mana ni ulangat? Dan dan satu lagi, adakah pergi. ulangat bersetuju kalau kita mengiktiraf yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang berhormat Tambun sebagai pengurusi ASEAN terbaik dalam sejarah? Wajib, wajib diiktiraf. Dan saya nak sebutkan berusaha kata ni. Sekejap, Jurutong. Saya nak sebutkan berusaha kata ni. Teram ni, dia mari Malaysia ni sebab Malaysia sebagai pengurusi ASEAN. Yang jemput ni bukan Perdana Menteri Malaysia. Besut. Penjilat tegar. Tak ada idea lain penjilat tegar. Eh, kalau Farhaj tu ada kes, kamu besok pergi buat report polis, buat report SPRM. Jangan main tuduh je. Sebab itu bila kita kata kamu tu menipu okay. pun bohong. Okey, satu lagi. Dah, dah, dah. Saya tak benar. Ha, dah saya tak benar. Peraturan Dewan. Masa sebab sebab masa saya pun dah sepul. tak ada. Eh, eh. Tak, gentleman ni. Masa saya pun dah tak ada. Tak, gentleman. Peraturan Dewan, dan speaker. Ha. speaker. Tapi gentleman, dengar apa saya nak cakap. Eh, okey, boleh. Masa paksa pula. Berkenaan dengan rasuah ni. Boleh. Apa rasuah, apa rasuah apa? rasuah. Okey. Rasuah. Saya nak katakan bahawa sekarang. Kita nak bentras. Kerajaan melantik. Melantik Bagan yang menghadapi tuduhan rasuah di hey, mahkamah itu dah keluar dah di dia lantai laluan, dah. laluan. pasport dia That's di impound that is too much, impound. Pasport too much. impound faham apa perkataan impound itu adalah kes mahkamah ditahan. tajuk pasport ditahan tapi sekarang dia boleh keluar keluar negara tajuk sebab apa permohonan kerana dilantik sebagai trade official tajuk speaker ah, ini Dewan. yang saya nak kata kamu diam apa yang berlaku? Kamu diam. Ini yang saya kata. Penyelak tegar tadi inilah dia salah satunya double standard. Okey, standing order apa? Tuan Tajuk Speaker, okay, saya 36, 361 berkenaan dengan isu bagan. Ia adalah kes dalam pertimbangan mahkamah, tidak sewajarnya di dibangkitkan. Nombor 2, bagan belum lagi dapati bersalah. Is innocent until proven guilty. Dan ketiga yang saya tak faham tu, besut dia be adalah bekas hakim. Macam mana dia kata penjilat tegar ni kalau istilah dia adalah double standard apa ni macam mana dia jadi hakim dia faham ke istilah tu dia faham ke dia bekas hakim dia confuse macam mana dia samakan penjilat tegar dengan double standard okey ah uh, selling order dah Mangkok saya dengar ayun. baik sekarang saya dah bagi masa cukup Uh, waktu Tan Sri, untuk saya kena jawab Tan Sri. Waktu untuk kita exercise pun dah habis. Ah ha. Tan Sri keluarkan Dia sebut apa yang... saya tadi Tan Sri. Jadi saya dah nak dah minta so, ya, ya, Tan Sri saya nak minta ulangan ha. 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 landing masa nak habislah. Tan Sri saya kena landing jawab terus, ha. landing terus landing 36, 36, 36 ha. terus 362. Diga ha. pendam dua tadi dia sepatutnya 32. Ah tak apa dia 32. Ah saya nak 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 beritahu 362. Standing order 362. Sebab Jelutong pun sebut tinggal berdua. Selalu dia bilita saya. Bekas akil apa semua. Kalau dia ni berada depan saya pada masa itu perangai macam ni. Masuk dia lama dah. Ya, masa itulah. Ah pada masa kalau dia masuk perangai macam ni. Okay. Dia lama dah. Sekarang okay. tinggal berdua Tan Sri. Tinggal berdua, senang je. Okey. Dia kata, tidak boleh disebut apa-apa perkara yang sedang dalam pertimbangan mahkamah. Yang ni tak ada pun dalam pertimbangan mahkamah. Apa yang saya sebut? tak, tak report balik lah. Fakta tak ada. Eh, hey, report lah balik, report. Jadi ya, mana ini tak betul. Ini tak betul. Report, lah balik, report. Eh, tak eh, ada dalam mahkamah Negara kita pun. ni ada undang-undang lah. Negara Dan... kita ni ada peraturan. Eh, Hakim. Kita tengok yang kedua. Okey, okey, okey. Okay. Oh, okay. ya, Hakim. Oh, dah kalah tu. Dia kalah tu. Masih dulu. yang betul. Kalah apa? Mana Dia pernah kalah tu. Okay, eh, tadi macam Justin suruh Perdana Menteri letak jawatan. Jadi isunya sekarang ni, eh, Atas speaker saya Atas speaker saya kalah Haa okay. Sekarang Tadi Jasin minta Tambun letak jawatan ini peraturan Sekarang diawan. ni Yang minta sekarang ni pagoh letak jawatan okay. Yang minta daripada Indra Makota Yang minta terus daripada Tasik Gulugoh Yang minta daripada Macang sekarang orang ni Sebab itu saya nak minta Besut ni Kalau boleh besut Jaga Perikatan Nasional tu Sebab Perikatan Nasional Sekarang ni dah pecah Sekarang ni Perikatan Nasional dah pecah Teruk sekarang ni Hei Haa saya akan on balik kalau hormat saya. Tapi kalau tak ada hormat saya akan off terus. Kan untuk 362. Okey cakap elok-elok. Okey saya cakap elok. Cakap beli -beli. sebagai seorang ahli parlimen okay. yang dipilih oleh rakyat yang telah pun berumur bukan 18 tahun. Ya. Yeah. dah sekarang. Ya. Yeah. Ini yang muda-muda. Okey Tan Sri. Okey. Dalam 362 jelas tidak boleh disebut apa-apa perkara yang sedang dalam timbangan mahkamah. Saya tak sebut apa yang ditimbangkan dalam mahkamah. Okey. Sekiranya pada timbangan pengurusi. Pengurusi menimbang. Harus merosakkan kepentingan-kepentingan pihak yang berbicara itu. Jadi kalau Tan pun tak tahu apa yang Tan nak, nak nyatakan sama ada. Ianya merosakkan kepentingan. Ada dua dalam dalam tiga ni. Baik. Ramai yang tak faham ni. Besut, sebab itu saya tak respon apa-apa. Ha, yeah. Makna Maknanya saya tak menghukum pun. Okay. Besut, maksudnya saya faham apa yang terjadi dalam tiga Settle. Thank you. Okey, terima kasih. Sinang. Terima kasih, Tuan Okey, uh, ulang Saya bagi dua minit landing sekarang. Ha, sebab itu saya nak minta kalau boleh besut dia kacau saya lagi. Alhamdulillah ini adalah peruntukan yang sangat besar yang diberikan oleh kerajaan perpaduan kerajaan madani kepada setiap lapisan masyarakat dan juga rakyat dalam negara kita. Alhamdulillah di sektor pendidikan kita menerima hampir 62 66.2 bilion ringgit Malaysia. Cuma dalam isu pendidikan ini kita cakap Sabah dan Tahniah kerana pembinaan 38 sekolah baru dan isu BBR ni bunuh, buli dan juga rogol ni. Tan Sri Speaker, oh nak tukar speaker dah. Ah. Ah, ha, apa yang ini tambah lagi semenit. Kita ucapkan terima kasih kepada Tansi Speaker. Sebab Tansi Speaker nak buka puasa. Ha, okey. Sila ha, lom. Ah, eh tiba-tiba teruk -tiba garang je. Sila lom. Ah, tak saya nak sebutkan maksudnya penggunaan rotan untuk anak-anak kita yang ada masalah disiplin ni, saya sangat-sangat bersetuju. Tetapi sebelum kita nak rotan kepada anak-anak kita ni, kita kena maklumkan kepada mereka tentang kesalahan mereka. Dan rotan itu bukanlah kita menyampah, kita tak suka. Ataupun kita benci kepada anak-anak kita. Tetapi ini merupakan satu pengajaran yang harus kita berikan. Biarlah kita menangis sekarang ini. Jangan kita menangis di kemudian hari nanti. Daripada aspek kesihatan pula, kita juga menerima peruntukan yang amat besar ini diberikan oleh Kerajaan Perpaduan Kerjaan Mandani khusus daripada sektor ataupun aspek kesihatan ini. Cuma di aspek kesihatan ini saya nak minta kepada Kementerian Kesihatan supaya kena beri pendedahan, penjelasan soal berkaitan hmm. bahayanya pengambilan gula yang sangat berlebih-lebihan ini. Begitu juga peruntukan kepada ya, agama Muhammad. Islam dalam negara kita. Tahun ini kita dapat 2 bilion. Tahun depan insya-Allah kita akan memperolehi hampir 2.1 6 bilion ringgit Malaysia. Jadi cakap-cakap sebelah sana tu yang menyatakan Islam terancam, Melayu terancam, raja-raja Melayu terancam dan sebagainya adalah merupakan satu pembohongan, penipuan, fitnah yang mereka lakukan. Di bawah kerajaan madani, kerajaan perpaduan ini, Alhamdulillah institusi agama Islam dalam negara kita dapat dipertahankan, dapat diperkasakan dan dapat dimajukan. Yang berhormat speaker, Terima kasih. saya menyokong. Pembentangan bajet belanjawan yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang juga merupakan Menteri Kewangan Malaysia. Sekarang bila daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besut kalah.